neat. Apple. What is the color? Simple thing. Apple. Push. Yes, good job. Wrong way ke apa? Kepala ke atas tu ke? R2. Atuna salam. Nah, remote. Abi tutup. Ashes to ashes. Abi ini chapter berapa? 6. Oh, dah nak habis lah. Ni sampai chapter 7. Bubble. Ada kat luar tadi bubble. Tengok tu. Ada orang belum bau. I'm walking. Sabar, stop. Boleh. Jap lah kalau Aisyah. Ikat leh. Leh. Atu. Abi Hakim. Where am I? How do I? Woo! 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 Arby. Man Arby. Man Arby. Guys, we don't know how to do it. Abi tolong ni. Siapa? Tadi apa? Tadi apa? Tahu. Tadi apa? Kena tekan ni ke? Dah. Thank you.
Sabasha din eh. Oh God. L2 la. Oh. Eee, poop water. Ew. We need to, oh there. Amin, tak boleh lah. Tak boleh. Okay, let me try. It's not working, gosh. Nothing. Gosh. Abang nak buat apa? Harus kena duduk kat sini. Sebab mic tu nanti rosak. Okay. It's L2. Sabah. R2 ke? Sabah. Ara. Sini, saya. Kenapa Ara sangat slow? Jangan pergi mana-mana. Mana? Sekarang ke? Tak boleh. Tak. Ara. Ya Allah. Cek. L2 kan. Jangan lagi. Where are we? Okay, guys. I usually don't talk to the mic. Now we get the jumping. Tak ya jumping. Get this together with dinner.
Mana ada? Ada. Oh, lari. Lari. Abi, Abi jangan ni. Okay, okay, ada, macam tu je. Satu. Ah, again, oh. Aisyara. The fire, I can see it. Ya, tadi. Oh my god. What if I go there? Oh, I cannot climb. Abi tolong ni. There are fire. Angkat me. Ara, jangan ada fire. Ara, tekan triangle. Tekan triangle. Ha, dah. Ada fire. Eh, Abi. Aku bukan Wida. Aku kan atas tu. Guys. Pergi je lah. Oh. Ara. Tari. Lebih ke atas. Ooh, genius. Kita pergi atas tu, apa tu jump kat sana? Eh tu. Okay. Mati. Abi mati. Aisyah lah. Kenapa ada mati? Cepat. Alah. Oh my god, I can see it. Abi tolong. Oh my god. Ara. Ah, L2. Cuba. Apa hal? Kira cepat. Allah. Okay, 1, 2, 3. Go, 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 go,
Janganlah pergi sana. Ha. Bukan sana. Ni, 1 2 3 go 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 go. Wow, ini dah baba baba. Aku tak boleh sebab arah kat belah sana. Barang. Aku. Kenapa dia punya face macam tu? Cepat. I cannot do it. Cepat. Apa apa barang arah? Nak main-main? Cepat cepat. Ya Allah, astagfirullahalazim. Arah. Go go. Cepat arah arah arah. Abi yang warna purple tu lah, ha yang tu. Macam jatuh. Anik, Anik Chai. Chai. And I did raise a fire. Sabah. Still there's fire, look. Go guys. Apa barang ni? Kenapa aneh macam? Dash together. There's fire. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. What are we doing? Kita kena pergi. Apa barang arah? Nak main-main. Ha, betul saya ikat kat sini. Macam nak ikat? Cuba lah, apa lagi? Okay. Akulah. Go sidewalk. Main-main. Kita tak nak main. Macam mana nak macam Acik dah buat dah, tapi dia tak jadi. Jangan macam tu. Betul tekan square je. Tekan R2 lah. Barang. Eh, kena macam mana? Okay, okay, okay. Arah, jangan. Lepas tu kalau dah swing, buat apa? Lepas tu oh, yeah. Aku just do the same thing. Ayah, nak main-main kat mana? Terus kena naik atas. Tapi setelah macam nak buat bridge.
ya tahu. Badanku tertenang, ku hanya diam. Aku sayang tapi kaya tak paham. Apa aku dendam? Abi tolong Abi. Apa barang eh? Ada kita kena buat bridge dekat sini. Tak tahu. Nak remove the. Sorry, I don't know how. Memang tak boleh gila. I'm coming by. I love you thing, but the worst thing. Cana? Ow. Jom. No. How to go? If you fall, I swear. Oh. Oh, you want me to fall? Okay, I'm gonna fall, eh? Bagus. Yeah, how? Sana. Okay, Ara try. LB apa? Ara. Aisyah. Okay, sebaik. Go. Who's jumping? I'm jumping. Oh. You fall? Barangku tertenang, ku hanya diam. Aku sayang tapi kau yang tak faham. Apa aku dendam? I don't know what am I. Abi ada habis ke? Be the commentator. Hello. Ha
apa barang. Lompat tak pandai. Oh, turun bawah. Dah, habis dah. Ada lagi, ada lagi bunyi, ada lagi bunyi. Ada lagi bunyi. Hard. Lampak atas dulu, lampak sini dulu. Sini. Lampak time. Lampak atas dulu. Bodohlah fire. Ada tikus. Takut. Tak ada muzik dah. Ara. Tak ada muzik dah. Tak boleh. Asal lain. Cabut lagi. Tak apa buatlah. Duduk dalam hijau. Duduk dalam hijau tu. Dia tak nampak hijau. Duduk dalam mana hijau tu. Nih, sini. Sini.
Nah. Ada boy. Area hitam. Why you dead? Why you guys dead? How? Tak boleh ke? El tu mati ya. Lompat je. Wow. Nah.
Taklah. Abi buat boleh. Artu lah. I don't know. This game hard. Boleh sangat. Itu dah boleh dah. Ya, turun bawah. Turun bawah, kita ya spin. Ini nak habis. Come here. Come here. Barang hati. Ada boleh.
atas dulu. Ke atas. Hai. Hey, you want to go? Oh no! This is this is crumbling. Wala. Like my wife. Ya, ada apa tu? Oh, ada budak. Okay, thank you. Cuba ikat, ikat. Ikat kat bawah boleh? Ikat dengan kat bawah. Eh, belum lagi ya? Cuba try naik. Ikat, ikat, ikat. Macam Nabila ni? Aku tak pandai. Oh tu, ni tekan bulat, tekan bulat lah, tekan bulat dulu. Ha. Okay.
Benda ni besar. Pandan. Bulatlah tangkap bulat, putuskan hubungan. Mana lah, aku kejap mana. Boleh ya. Lepaslah Artu. Ha. Arah mana Asha? Asha mana? Artu. Hayun. Okeylah. Dah lepas Artu tu. Ayun dulu. Artu. Ayun dulu. Kiri lah. Lepas je. Ayun dulu. Swing. Ayun. Swing. Swing dulu. Apa lagi lah barang. Boleh. Turun. Let go. Awas sangat. Let go. Hahaha.
Go. You are angry. Okay. Let go. Lambat. Tengok ambil buat ni, tengok ambil Lego. Jangan sampai jangan langgar. Sebelum langgar Lego. Sebelum langgar Lego. Ha. Tak nak main dah. Macam ni. Duduk sini, duduk sini. Hati-hati, hati-hati. Tekan itu lah, tekan itu. Haa, tekan. Tekan eh. Tengah. Nanti kan sekarang. Okay. Oh. Sikit lagi. Asyik tak payah pakai lah. Cabut tak payah pakai. Size. Tak cabut. Harap tekan L2 juga. Tekan X. Hey! Not that side. Okay dah. Jangan tekan L2. Stop it. Jangan tarik dulu banget baru tekan L2. L2. Tekan L2. R2. Tekan L2. Dah lah. I cannot go. Let's go. Ah, together. Ah,
Dia tak pergi. Arah tekan yang dah. Dia habis dah mendarat tu arah lepas ya. Oh, okay, okay. Dah. Ha. Lepas. Ha, R2. Ha, swing. Go sana, sana. Go sana lah. Ha. Okay, okay, okay. Lepas. 3, 2, 1. Lepas. Okay, come. Okay, together. Okay, 1, 2. Ay! Salah. Ah. Tipu. Tipu gila. Ha, cepat. Okay, wait, wait. L2. Ah, itu. Go. Over there. Over there lah. Tak tipu. Ah. Ha. Mana mana dai. Ha, kam. Dah tu. Let's go. Abi mati. Sorry, sorry. Ah, come. Ah, swing. Let go. Ay, kenapa stop? Don't stop, go atas. Pergilah. Okay, pergi. Janganlah.
Yang tu. Come. L2. Tak payah 3, 2, 1 je, pergilah terus. Nak habis. Aduh, dah siang dah. Terima kasih. Just keep walking. Don't die. So high. Jangan tinggi sangat. Rendah-rendah je. Rendah je. That's the wrong way. Ha. Rendah je. Yeah. Yalah. Go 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 go. Yeah. Cabut. Ah, let go. Ha, let go. Let go. Lambat sangat. Lambat sikit. Jangan sampai langgar. Jangan sampai langgar. What happened?
Okay. Let go. Jangan sampai kena atas. Kena atas Lego, okay? Lego faster. Hehehehehehe. Too fast. Ah, Lego. Yes. Ah, what? Hello, I'm dead. Very nice. I'm dead. Kena ikat lah Ara. Ikat dulu. Atas kan bawah tu. Ikat dulu. Dah. Okay. Okay, go. Yeah. Don't die. Ah, don't die. Artu. Come. Lego lah. And the horse dying. Pam ai. Bol jam. Ha, pam. Pam ai. Lagi. Okey dah. The horses are saved. Cepat. Thank you.
Dah habis ke? Dah kot. Yeay, habis. Thank you, Ara. Okay, it's time for bed. Bye-bye. Wildfire. Bye bye Johnny. Johnny, aku main. Susah lagi ni.